Sidang Dewan Rakyat. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin memberitahu penyertaan Kuala Lumpur dalam platform multilateral Fasiliti Akses Global Vaksin COVID-19 COVAX merupakan pendekatan pelbagai hala yang bakal membuka ruang untuk negara mempelbagai pilihan. Kementerian Kesihatan dan Pakatan Vaksin Global Gavi sedang memuktamadkan tarikh bagi menandatangani perjanjian COVAX. Setelah dibuat proses semakan, Jemaah Menteri telah memutuskan pada 13 November supaya Malaysia melalui Kementerian Kesihatan memuktamadkan penyertaan dalam COVAX Facility dengan menandatangani perjanjian Optional Purchase Agreement. Buat masa ini, Kementerian Kesihatan dan pihak Gavi sedang memuktamadkan tarikh bagi menandatangani perjanjian tersebut. Keputusan Malaysia menyertai COVAX bakal melibatkan kos yang merangkumi bayaran pendahuluan dan risk sharing guarantee yang dianggarkan berjumlah 94.08 juta ringgit. Pada 14 Oktober lalu, kerajaan bersetuju agar Malaysia menyertai COVAX yang bakal memberikan jaminan bekalan vaksin untuk 10% populasi Malaysia. Jemaah Menteri juga telah bersetuju agar Kementerian Kesihatan mewakili Kerajaan Malaysia untuk memuktamadkan perjanjian penyertaan Kuala Lumpur dalam COVAX bersama pihak Gavi dan Jabatan Peguam Negara telah ditugaskan untuk menyemak terma serta syarat perjanjian yang ditetapkan Gavi.